Yo, what's up guys? Welcome back to my channel with me Q. Akhirnya, setelah sekian lama aku menunggu, duduk, menunggu perkara-perkara yang viral di sosial media akhirnya. Rasanya aku tak perlu lagi lah bagi tahu kamu apa yang sudah terjadi, apa yang viral sekarang ini. Confirm kamu tahu sudah kan? Dikabarkan sekumpulan rapper diberi nama K-Click telah menyerang seorang rapper bernama Clouds di sebuah event. Padus ya. Jadi menurut artikel-artikel haram yang aku baca, K-Click ni baku tumbuk dengan Clouds di sebuah event sebab Clouds time tu sendiri je dia. Jadi macam manalah keadaan abang Clouds kita tu? Macam manalah keadaan dia? Kurus sudah dia? Kurus sudah? Dia punya janggut hilang sudah? Misai dia hilang? Apa? Siat sejak? Guys, stoplah sebar-sebar fitnah-fitnah ni. Kita kan sebagai netizen kan bijak-bijak sikit bah. Kalau mau komen-komen, ini baru nampak caption dalam Twitter cakap K-Click serang Clouds, teruslah cakap yang dorang ni gangster lah, teruslah cakap dorang ni apalah, teruslah dorang ni kaki pukul lah, apalah itulah inilah. Guys, come on lah. Kalau kamu tengok video dia pun apa aja lah tu. Tiada-tiada lah orang bilang aduh. Macam bangang. Inilah nih yang Lokabi cakap nih. Gara-gara berapa saat punya video, netizen konklusikan yang K-Click nih seorang gangster. Kalau lu orang mau tahu, lu siasat dulu lah sebelum lu cakap-cakap ini benda yang tidak betul loh. Hayya, lu orang gila kah? Jadi menurut sumber yang aku dapat nih daripada pelbagai sumber, termasuklah daripada mulut K-Click sendiri dan juga orang-orang yang berada dalam event itu sendiri, cakap yang benda ni sebenarnya berlaku ketika K-Click nih limpas di depan gerai Clouds, di mana kebetulan di situ Clouds pasang lagu Ego. Lepas dia nampak K-Click limpas, terus dia kasih kuat volume tuh. Kasih kuat volume vokal. Asyik. Itu dia kasih kuat volume tu lah. Dan kan dalam kesempatan itu juga, jadi 7 ataupun aku tak pasti jugalah 7 ataupun K-Click ni dia pergi tanya lah Clouds time tu. Dia lebih kurang beginilah dia punya conversation. Awan-awan, mengapakah awan-awan tidak berpuas hati dengan kami? Adakah kami telah menyebabkan pencemaran udara yang menyebabkan Clouds tidak dapat bernafas dengan gembira? Lepas tu Clouds pun dia balaslah macam gini. Oh wahai saudaraku ikan keli sekalian, benda yang sebenar-benarnya terjadi adalah kalian semua saudara-saudaraku telah menyebabkan aku dibuang university. Jadi bersiap siagalah anda untuk berhadapan di depan kakak saya seperti yang dinyatakan seperti ini. Dah. Aku main-main je sebenarnya. Main-main je. Bukan begitulah dorang cakap. Tapi lebih kurang 7 ataupun siapa, itu aku kurang pasti. Dia just mau tanya Clouds apa sebenarnya terjadi. Kenapa kau tak puas hati dengan kami? Kenapa kau diss kami? Apa semua. Begitulah dia tanya begitu. Tapi sebenarnya benda ni sudah settle jugalah di situ. Benda ni settle juga sebenarnya di situ. Tidak apa pun. Just cakap-cakap je. Cakap-cakap mulut je. Mungkin adalah tinggi-tinggi suara kah sikit, tapi taklah sampai bertumbuk yang macam dikatakan dekat Twitter yang oi Najwa. Macam penuh aku punya Twitter gara-gara benda tu saja. Tapi yang bikin kecewa aku adalah netizen ni yang kasih heboh benda yang tak betul. Cakap yang K-Click ni berpukul lah, Clouds ni kena pukul lah apa semua. Macam benda begitu bah. Padahal dorang just cakap-cakap je pun. Dorang bercakap macam biasa je. Begitu. Tiada pun bergaduh pun. Dorang tiada pun berpukul apa semua. Tapi benda yang bikin tak best dia adalah orang cakap yang K-Click ni pukul Clouds ramai-ramai. Ayo guys, come on lah, siasat dulu bah. Kalau betul lah dorang ni berpukul kan, lama sudah dorang dalam balai jo. Ndak pun sekarang di penjara sudah dorang. Tapi kamu kan aduh, jahat bah kamu guys. Jahat bah kamu. Kesian bah image orang kan tercalar gara-gara kamu cakap dia berpukul, gara-gara dia pukul orang. Kamu sedarkah? Itu adalah tempat dia cari makan, sumber rezeki dia, tempat di mana dia memberi makan dia punya keluarga. Kamu kasih calar dia punya image. Coba kamu bayangkanlah kamu di tempat dia macam mana. Kamu fitnah dia macam gitu. Sakit bos. Tapi kan dalam banyak-banyak benda ni, ada satu benda yang bikin aku tak boleh go lah pasal benda ni. Kamu kaitkan negeri Sabah dengan benda ni. Come on lah guys. Tiba-tiba pula tu, weh apa kes weh? Apa kes tu? Kenapa tu? Kalau iya pun janganlah kamu libatkan negeri ataupun suku kaum. Lagi-lagi
melibatkan agama dalam benda ni. Please lah guys, please lah. Kalau kamu mau kutuk keklik tu sekalipun, kamu kutuk lah dorang, kamu base lah dorang, kamu kutuk lah. Tapi jangan libatkan negeri dekat sini. Come on lah, jangan resist pasal negeri di sini. Kita satu Malaysia bah kan. Yang menyentuh pasal negeri ni memang betul-betul mana otak dia bos. Kotak kau simpan dekat tapak kaki, lepas tu kau injak-injak, kau kasih geser lagi dekat tai ayam, memang kau lah paling memang anjing. So di sini aku mau kongsi lah dengan kamu semua, mengikut flow lagu-lagu yang diorang buat nih kan. Tapi ini dari pandangan aku lah, ini pandangan aku sendiri. Aku minta maaf kalau aku ada tersalah ke apa, tapi ini menurut daripada pandangan aku, daripada flow diorang punya lagu kan, yang daripada diorang punya diss apa semua. Benda ni sebenarnya first terjadi antara MK Ginelo vs Clouds dan Tulang Kata saja sebenarnya. Tiada pun ahli keklik tu sebenarnya, cuma diorang dua ni saja. Dan tiba-tiba pula Titi ni petik nama keklik, dia macam sengaja mau kacau semua lah. Dia mau kacau semua keklik lah di situ. Padahal yang lain tidak pun kacau apa-apa. Mungkin MK Ginelo ni dengan dorang Titi ni mungkin ada masalah personal lah, personal problem lah mungkin. Aku pun tak tahu. Kita tak boleh buat spekulasi apa-apa pasal benda tu. Kita tak boleh buat andaian sebab benda tu tidak dinyatakan apa-apa. Dia orang sendiri tidak buat statement pasal benda tu. So kita tak boleh buat lah pandangan kita sendiri kan pasal benda tu sebab tidak bukti. Okay, jadi sebelum diss KDF ni ada kan lagu dia Playground. Sebelum lagu tu Titi ni dia balik-balik tweet pasal keklik. Dia balik-balik tweet lah pasal keklik ni itulah, keklik ni inilah. Kamu boleh tengok sendiri lah dorang punya Twitter. Aku pun tak pasti kalau dorang sudah delete ataupun belum pasal benda ni. Jadi dalam tweet tu dorang provoke keklik sampai dorang ni mengamuk dan memburukkan dorang punya image bah di situ. Jadi siapa juga yang tak marah kan time tu? Siapa juga tak marah. Jadi macam yang kamu tahu juga, banyak juga ahli-ahli keklik ni yang aku tahu Doki lah, aku tak pasti kalau yang lain. Dia mengamuk dalam live tu. Jadi lepas tu Titi ni play victim lah. Begitulah cerita dia. Ini aku mau kasih tahu kamu, setiap orang ada cara dia mau naikkan orang punya brand sendiri. Itu terpulang dekat cara masing-masing lah, macam mana dia mau naikkan brand dia. Contoh lah keklik ni kan, kamu tak boleh salahkan diorang kenapa diorang punya image like a gangster lah macam gitu. Kenapa diorang punya image ni macam gangster macam gitu. Kamu tak boleh salahkan diorang sebab itu benda tu, itu adalah salah satu diorang punya cara untuk menaikkan diorang punya brand bah gitu. Sebab kalau kau tengok dekat Malaysia ni pun jarang sangat orang ada image yang macam gitu. So dorang mau kasih naikkan image yang begitu supaya dorang naik. Macam gitulah. Kalau ikut betul lah kan, lirik-lirik gangster ni sebenarnya adalah perkara yang biasa. Benda tu biasa dalam rap scene ni lah. Cuba kamu buka minda kamu lah. Kamu boleh terima diss ni sebagai salah satu culture dalam rap. Tapi kenapa kamu tak boleh terima gangster rap ni sebagai salah satu subgenre dalam rap? Itu kamu mesti fikir kan. Aku di sini aku bukan mau sokong siapa-siapa lah. Aku tak sokong keklik, aku pun tak sokong juga Titi, aku tak sokong siapa-siapa. Just enjoy je lah. Enjoy je orang punya drama ni. Sebab benda tu kalau kamu tengok best bah, kalau kamu tengok best benda. Jadi buat apa kita mau terlampau obses kan, terlampau mau sampai kita sebar-sebar fitnah, sebar-sebar benda itu ini. Just biarkan dorang, biar dorang je yang buat benda tu. Kita just enjoy ya drama tu. Sebab kalau kamu memang best lah benda ni. Dalam perkara yang best dalam rap ni adalah bila ada orang yang mengedis tu, itu yang best sebenarnya. Tapi janganlah kita orang luar kan masuk campur dalam hal dorang ni dengan bercakap yang bukan-bukan pasal dorang, menghina dorang kah, memprovok dorang kah, apa semua macam gitu, menyebar fitnah apa semua. Janganlah, sebab itu akan merosakkan rap scene ni. Tak best lah kalau kita buat begitu kan. So kita just enjoy ya pasal. Nasihat aku dekat kamu semua kan, please lah stop lah sebar fitnah ni yang cakap keklik ni bertumbuk lah apa semua. Lagipun keklik sudah declare benda ni dalam melodi pun ada dia cakap. Dia ada cakap dekat Msta pun ada artikel pasal benda tu. Kamu boleh tengok situ, dorang sudah bagi statement. So stop lah kita sebar pasal benda ni, okay? Cakap yang dorang ni gangster lah apa semua. Sebab itu memburukkan nama orang bah. Benda ni sebenarnya masalah besar, memfitnah-fitnah ni. Sebab dia menjatuhkan image seseorang, lepas tu mengacau dan mengganggu sumber rezeki orang bah. Sebab di situ dorang cari duit, dorang cari rezeki dekat situ kan. So guys, stop lah sebarkan benda tu, okay? So guys, thank you banyak-banyak kepada yang sudah tengok video ni sampai habis, sampai dekat detik ini. Thank you banyak-banyak.
aku meminta maaf kalau apa yang aku sampaikan nih ada tersalah maklumat ataupun tersalah bahasa aku ke apakah. Jadi sekali lagi aku minta maaf kalau ada tersalah maklumat yang aku bagi di sini. Ini adalah jujur, ini adalah pandangan aku sendiri. Jadi kalau kamu ada apa-apa komen ataupun cadangan, kamu boleh submit dekat ruang komen di bawah. Ataupun kalau kamu ada cadangan untuk konten aku yang seterusnya, kamu boleh DM aku terus dekat Instagram. Aku ada juga sediakan link dekat description di bawah, so kamu boleh follow juga IG aku, okay? Dan yang paling penting jangan lupa untuk like, share, and subscribe channel ini, okay guys? So keep supporting me, steady peace and solid guys. See you guys in the next video, okay guys? Ciao.